Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini ingin saya berkongsi satu tazkirah, moga-moga bermanfaat bagi saya dan juga bagi para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Tazkirah kali ini saya rujuk kepada sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim dan juga merupakan hadis ke-15 daripada himpunan hadis 40 Imam An-Nawawi, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia berkata-kata yang baik atau hendaklah dia diam. Sebuah hadis yang pendek tetapi memiliki mesej yang sangat penting. Saya teringat untuk berkongsi hadis ini kerana dalam beberapa hari ini ada seorang influencer yang bernikah lagi. Setakat yang baca, isteri yang sedia ada menerimanya, isteri yang baru pun okey, si suaminya pun okey. Akan tetapi yang tak okey itu ialah para netizens yang telah memberi komen, kritikan, celaan yang apabila membacanya atau apabila menontonnya di TikTok, memeranjatkan je. Jadi sebab itulah saya teringat untuk berkongsi hadis ini, ya. Hadis ini dimulakan dengan sesiapa yang beriman kepada Allah. Kenapa kepada Allah yang disebut? Antara sebabnya ialah supaya kita sedar bahawa Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui, Maha mendengar apa yang kita sebut, apa yang kita type, ya. Sebab seseorang itu mungkin dapat berselindung di sebalik satu username yang kita tidak kenal, kan, ataupun nama samaran, ataupun sesuatu nama yang bukan nama sebenarnya yang kita tak kenal. Atau kita mungkin nampak gambarnya di TikTok ke Instagram ke apa ke, tetapi teknologi filter sekarang ni yang boleh menukar wajahnya orang tu lain, tetapi yang keluar tu lain. Saya ni tak ada filter lah, ini memang original, kan. Maka meskipun seseorang itu berselindung di sebalik sesuatu nama ke, sesuatu filter untuk wajahnya ke apa ke, sehingga orang lain tak tahu it is him or her, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala tetap mengetahui, ya. Jadi meskipun seseorang itu berselindung di sebalik laptopnya, berselindung di sebalik handphonenya ke, untuk membuat sesuatu rakaman, untuk menulis sesuatu komen, Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui, ya. Jadi ini antara hikmahnya kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulakan hadis ini dengan sesiapa yang beriman kepada Allah. Hadis ini meskipun baginda sebut 1400 tahun yang lalu, ia sangat relevan dengan masa kini, ya. Sebab pada masa lalu orang yang berkata tu, yang berkatalah dia tak boleh nak bersembunyi, kan. Tapi pada masa sekarang orang yang berkata, orang yang menulis itu, dia boleh bersembunyi dengan nama palsu, boleh bersembunyi dengan muka yang sudah ada filter apa semua, sehingga orang yang gelap jadi cerah, orang yang cerah jadi gelap. Filter ni sekarang sampai boleh adjust hidung, adjust muka lebar apa semua, kan. Saya pun adalah tengok dekat function-function tu, tapi saya tak gunalah. Okey. Jadi itu sebabnya. Itu yang pertama. Yang keduanya, Rasulullah menyambung sesiapa yang beriman kepada hari akhirat, kan. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat. Kenapa pula disebut hari akhirat? Kerana apa yang kita type, apa yang kita kata, semuanya akan dipertanggungjawabkan di hari akhirat kelak. Maka sebelum kita nak menaip, sebelum kita nak berkata sesuatu, fikir-fikirlah 2 kali, 3 kali sebelum melakukannya. Sebab kalau kita tengok hadis tu, baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut hendaklah berkata-kata yang baik atau hendaklah diam. Jadi perkataan yang neutral-neutral pun tak ada tau. Okay? Yang baik saja. Kalau tidak, diam. Jadi dalam hadis ni bukan sekadar kita jangan mengkritik, mencela apa semua tu, tapi yang orang kata biasa-biasa saja, neutral saja pun diam. Kenapa begitu? Sebab bila nak sebut yang neutral, bila nak sebut yang biasa-biasa, nak tak nak kadang-kadang terlencong, kadang-kadang tergelincir kepada sesuatu yang salah juga. Menyebut tentang beriman kepada hari akhirat dan yang kita ni akan dipertanggungjawabkan di hari akhirat kelak, saya teringat kepada sebuah hadis yang masyhur yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya, hadis nombor 4678, atau penomboran lain, hadis nombor 2581 daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya, pada pendapat kalian apakah yang dimaksudkan dengan muflis?
Maka para sahabat menjawab, muflis ialah orang yang tidak ada dirham dan tidak ada harta. Rasulullah SAW kemudian menjelaskan, orang yang muflis itu ialah orang yang datang pada hari akhirat kelak dengan amalan solatnya, amalan puasanya, amalan zakatnya. Akan tetapi di dunia dahulu dia mencaci, menuduh, mengambil harta, membunuh dan memudaratkan orang lain. Maka di hari akhirat kelak, orang yang dilakukan semua tu, baik mencaci atau menuduh atau ambil harta atau membunuh atau memudaratkan, orang itu pahala akan transfer kepada orang yang dia zalimi itu. Okey? Dan bila pahala transfer kemudian tak cover juga, sebab kadang seseorang tu dia menzalimi lebih daripada seorang. Katakanlah 10 orang kan. Jadi pahala solatnya, puasanya, zakatnya transfer kepada setiap daripada 10 orang yang dia telah zaliminya itu dulu. Bila dah transfer, pahala dah habis. Tetapi kesalahan dia kepada 10 orang tadi tu tak cover lagi. Tak dapat cover lagi. Maka dosa daripada 10 orang itu pula yang akan transfer kepada dirinya, sehingga akhirnya dia dihumban ke dalam neraka. Okay? Untuk beri kefahaman yang lebih baik, katakanlah saya ini saya mencaci si fulan, katakanlah nama dia Ahmad. Saya mencaci dia, menuduh sekian-sekian dia, semuanya tidak betul. Alright? Tuduhan palsu, fitnah, mengaib, apa semua tu, padahal semuanya itu tidak betul. Maka di hari akhirat kelak, pahala solat saya, puasa saya, zakat saya akan transfer kepada Ahmad. Sebab ketika di dunia dulu saya telah menzalimi Ahmad dengan mengata, mencela, mengaib, apa semua tu kan. Transfer. Tengok-tengok pahala dah habis, tetapi kesalahan saya mengata kepada dia tak habis lagi, tak dapat cover. Maka sekarang ni dosa Ahmad pula transfer kepada saya. Transfer sampai dah habis semua tu, maka banyaklah dosa pada saya, sebab sekarang ni saya menanggung dosa sendiri dulu dan juga dosa mengata orang lain. Maka dengan itu saya pun dihumban ke neraka, ya. Kita minta perlindungan Allah daripada itu. Jadi ini sebagai contoh. Jadi berdasarkan hadis ini, hendaklah kita jangan jadi orang yang muflis. Sebab yang Rasulullah sebut ni, orang bukannya orang tak solat, bukannya orang tak puasa, bukannya orang yang tak bagi zakat, tapi maknanya dia beribadah, tetapi perbuatannya ketika di dunia dahulu, dia mencaci, dia menuduh, dia mengambil harta, dia membunuh dan memudaratkan ataupun menyakiti orang lain. Maka apa yang dia buat semua tu kepada orang lain, pahala dia transfer kepada orang tu. Jadi ini hadis ni, ya, bagi saya satu peringatan kepada orang-orang agama. Sebab alhamdulillah ramai kita yakin, saya yakin di kalangan para penonton pun, di kalangan orang-orang yang solat, puasa, zakat kan. Tetapi mungkin di bawah sedar, kita tengok media sosial, tengok Facebook, tengok YouTube, komen yang kita tulis tu, cuba cek macam mana tu kan. Jadi kalau ada yang membuat video ke, macam yang tadi saya ceritakan, orang yang membuat video bagi mengkritik poligami influencer tersebut tu, orangnya tu jenis yang kita kata menutup aurat apa semua, tapi mulutnya tu mengata tu bukan sekadar sampai mengata orang, tetapi juga kita lihat sampai mengkritik syariat poligami, mengkritik takdir Allah dan sebagainya, ya. Okey, di sini ada satu persoalan tambahan. Bagaimana jika seseorang itu dia memang betul ada sifat yang buruknya itu, lalu kita kena beri amaran kepada orang lain tentang sikapnya itu. Saya bagi contoh, sesiapa yang orang lama di saluran YouTube saya akan kenal dengan satu orang yang dahulunya dia suka berdusta apabila membuat video. Dia membuat video react kepada ustaz-ustaz sunnah, tetapi dia suka berdusta dalam rangka membuat video react tersebut. Maka saya pun menjawab video react itu dan memang saya kata dia berdusta. Akan tapi bila saya kata dia berdusta, saya kemukakan buktinya sekali. Dan ini saya lakukan dalam rangka memberi amaran kepada orang ramai supaya berhati-hati dengan si fulan ini. Jadi si fulan ini dah agak lama tidak buat video. Jadi perkara ini tidak mengapa, sebab kita perlu memberi amaran kepada orang lain tentang bahayanya si fulan itu. Cuma yang penting kita beri amaran sekadar itu je, jangan pergi tambah yang lain-lain pula, dan kemukakan buktinya, ya. Jadi kita memberi amaran sekadar yang perlu. Jangan lebih-lebih. Kalau dia berdusta tu cakap berdusta je.
Jangan pergi tokok tambah yang dia apa-apa lain pula tu. Sekadar itu saja, disertai dengan bukti. Dalam kes ini saya kemukakan bukti daripada video dia dan juga sumber-sumber yang lain lah. Okey, jadi yang ini sebagai contoh. Baik, demikianlah perkongsian saya tentang bercakap ya. Meskipun hadis ini merujuk kepada bercakap. Sekejap ya. Masuk Plazatul dulu. Jadi meskipun hadis ini merujuk kepada orang bercakap, berkata-katalah yang baik, tapi sekarang ni kadang mulut tu diam, tapi jari yang laju menaipkan. Maka hendaklah kita berkata-kata dan menaip perkara yang baik. Jika tidak, hendaklah diam. Okay? Jangan, yang neutral pun Rasulullah kata tak. Okay? Jadi kepada sahabat-sahabat semua, bila kita membaca sesuatu statement, bila kita melihat sesuatu video, saya pun sendiri Alhamdulillah banyak tengok video-video kenyataan-kenyataan yang tak setuju. Tapi bila tak setuju, tak adalah saya makin hamun ke, mencela, mengkritik ke. Sebaliknya dibalas dengan hujah, dalil dan hujah yang ilmiah. Ataupun saya membuat video dengan dalil dan hujah yang ilmiah ya. Jadi kalau kita mampu menerangkan kesalahannya tu, kita lakukannya. Kalau kita tak mampu, kata saja saya tak setuju ataupun ini salah, ataupun diam saja ya. Jadi jangan pula kita berkata sesuatu yang tidak baik, kerana semua itu akan dipertanggungjawabkan di hari akhirat kelak. Baiklah, demikianlah tazkirah pada pagi ini bagi saya dan bagi para penonton sekalian. Saya tutupi dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.